A very good afternoon to Madam Punita and also my fellow friends. Today, I want to present about my cognitive interventions in the case study 17.2. Okay, this is the client demographics. It is Peter, 17 years old boy who is attending mainstream schools. The next one is problem identifications. Peter is having difficulties with planning and preparedness semasa ayah dia bekerja lewat lah. Maksudnya ayah dia ni balik lewat, tak dapat masak untuk dia. Okay, yang kedua adalah frustrating with his inability to prepare dinner. Okay, Peter ni tadi dia mengalami masalah, dia punya emosi lah kalau dia tak boleh membuat sesuatu perkara tu tadi, menyebabkan dia frustrating dan end up tidak boleh buat dinner itu dengan sebaiknya. Okay, next one we move to the goals. Okay, goal kita adalah able to plan and prepare simple dinner to Peter, which means Peter can do simple dinner dululah for him. Okay, yang kedua, to improve his emotional regulations. Ni terutamanya semasa Peter melakukan meal preparations. Okay, we move the next one is the co-op approach. Okay, there are several strategies that I use to help Peter. Okay, there are the five strategies that I use. Okay, pertama sekali adalah go plan do checks. Kedua, visual support. Selain itu, chunking, time management. Kelima, error detections and corrections. Okay, untuk poin yang pertama ni adalah go plan do check. Okay, dalam go plan do check ini terbahagi kepada 4 sections. Okay, yang pertama ni adalah goal. Okay, dalam goal ni tadi Peter should ask himself lah apa benda yang dia perlu buat semasa dinner tu tadi. Contoh soalan dia adalah what do I want to do? Okay, yang kedua adalah plan. How am I going to do that? Okay, maksudnya Peter kena tanyalah diri sendiri dia tadi. Macam mana cara saya nak buat dinner ni nanti? Okay, untuk step yang ketiga adalah do. Okay, dalam do ni adalah di mana step Peter sudah able untuk membuat dia punya meal preparation tu tadi. Okay, untuk step yang ketiga adalah check, di mana Peter boleh membuat review balik tentang step-step yang telah dia buat tu tadilah. Okay, kalau semua step-step tu berjaya tadi, sehingga Peter berjaya membuat satu meal, okay, dia boleh membuat start a new plan. Maksudnya tadi Peter able to create the new meal preparations lah without any guidance. Okay, this is the example. Kita punya guidelines lah kalau untuk helping Peter. Ini ada dia punya soalan. Dia punya contoh soalan lah apa yang kita boleh tanyakan kepada Peter. Okay, boleh scan sini kalau nak tengok dia punya full view of guidance lah. Okay, untuk poin yang seterusnya adalah visual support. Okay, dalam visual support ni tadi ada 3 poin yang saya nak highlightkan. Okay, dalam visual support, apa yang paling penting adalah checklist. Okay, dalam checklist ni tadi Peter seharusnya membuat dia punya checklist barang masak lah.
barang dia punya ingredients, dia punya peralatan nak digunakan untuk dia membuat meal preparations. Okay, yang kedua adalah picture schedule. Okay, picture schedule ni adalah satu bentuk jadual yang akan mengingatkan kita lah tentang pada pukul berapa, pada jam berapa dia nak membuat meal preparations. Okay, jadual yang berbentuk gambar ni boleh dilekatkan pada kitchen lah, terutamanya pada dia punya fridge. Maksudnya peti ais tu tadi. So every dia tak tahu nak buat apa ke, bila nak buat meal tu tadi, dia boleh tengok setiap hari dia punya picture schedule tu tadi. Okay, and then receipt card. Okay, receipt card ni adalah salah satu kad, tetapi dia menggambarkan satu resipi yang mudah, iaitu ada breakable task. Okay, di sini anda dapat lihat dia punya contoh lah. Contoh flashcard yang berbentuk resepi. Okay, dia ada berbentuk gambar dan juga dia punya bentuk ayat-ayat, di mana dapat memudahkan kita untuk mediakan dia punya dinner preparation lah. Okay. Furthermore, kita ada juga guna chunking. Okay, chunking adalah satu proses yang membolehkan kita untuk connect smaller pieces of information into bigger block or even a chunks. Ini adalah daripada Gio Kias sendiri. Okay, chunking ni adalah salah satu cara untuk kita memudahkan kita punya step kerja lah. Contohnya tadi step tu ada dia punya breakable task. Okay, jadinya kita tadi akan gabungkan step tu kepada satu task yang ringkas dan mudah dalam satu masa. So jadinya dia punya steps tu tadi akan menjadi lebih pendek dan senang untuk diikuti. Okay, itu adalah maksud chunking. Okay, ni adalah antara tips lah bagaimana kita nak mengimplement chunking strategies ni. Okay, pertama adalah making a list. Okay, ni macam biasa kita harusnya membuat satu checklist lah apa yang dia perlukan dalam meal preparations tu tadi. Seperti dia punya ingredients, nak sediakan dia punya bahan masak, apa perlu dibuat sebelum dia nak masak dia punya meal preparations lah. Okay, the next one is block your time. Okay, maksudnya dalam situasi ni kita perlu block dia punya time, maksudnya dia harus fokus pada dia punya task ni saja. Maksudnya no distractions, tak ada buat kerja-kerja lain lah. Dia hanya perlu fokus pada dia punya task memasak ni. Okay, and then do one task at a time. Okay, kalau dalam satu masa tu kita haruslah membuat satu kerja saja. Contoh kalau nak memotong bawang, kena potong bawang saja pada waktu tu. And then move to the next step, dia perlu tumiskan bawang saja ke, lepas tu hidupkan api. Maksudnya dalam satu masa tu tadi kita hanya fokus pada satu aktiviti saja. Tak perlu fokus pada banyak benda lah. Okay, lepas tu stick to the plan. Okay, kita dalam dekat sini kita harusnya terikat dengan dia punya jadual lah, jadual memasak tu tadi. Tapi jikalau ada apa-apa perubahan, kita juga kena adapt lah dengan dia punya masa tu tadi. Okay, untuk the last step is review the result. Okay, di sini kita boleh review balik lah
apa dia punya kekangan, dia punya masalah dan apa dia punya cabaran lah dalam nak menyediakan dia punya meal ni tadi. Okey, untuk poin yang seterusnya adalah time management. Okey, dalam time management ni macam yang kita tahu adalah pandai menguruskan masa. Okey, dalam time management ni tadi kita dapat mengajar Peter teknik untuk menguruskan masa dengan efektifnya. Okay, seperti pandai mengagak dia punya durations, boleh mengsetkan dia punya alarm ataupun timer untuk kekal dalam dia punya schedule harian tu tadi. Okey, ni adalah beberapa tips lah yang kita boleh implement dekat Peter ni tadi. Okay, first of all, macam biasa Peter perlu plan ahead dia punya meal. Maksudnya Peter dah tahulah apa yang Peter nak makan pada waktu malam tu. So supaya dia boleh ready awal lah apa dia punya bahan-bahan nak digunakan semasa memasak tu nanti. Okay, tips yang seterusnya, buy pre-cut and pre-peel food. Okay, dalam situasi ni dia akan memudahkan Peter untuk menyediakan dia punya meal. Peter tak perlu nak memotong semula dia punya ingredient tu tadi seperti bawang ke ataupun buah yang dia, sebab ni memang sudah dipotong dekat kedai. Okay, lepas tu organize kitchen. Ni paling penting lah. Suasana kitchen tu tadi hendaklah kemas. Dia bukan saja kemas, kita harus tahu di mana lokasi utensils itu diletakkan. Supaya dia punya kerja nak memasak tu tadi akan lebih terurus. Okay, yang paling penting juga advanced kitchen tools dan juga assistive device. Okay, maafkan saya ada kesalahan ejaan dekat assistive device tu. Okay, di sini Peter boleh menggunakan barang-barang yang advance lah, seperti instead of chopping something, Peter boleh using blender untuk menjimatkan dia punya masa. Okay, sama juga instead of guna yang conventional frying tu, seperti kita tuang minyak dalam kuali, kita goreng macam biasa. Okay, Peter juga boleh menggunakan assistive device seperti air fryer tadilah untuk menjimatkan dia punya masa, dan juga kerja Peter akan menjadi lebih mudah. Okey, untuk poin yang terakhir yang saya akan cadangkan untuk Peter ialah error detection and corrections. Okay, error detection and correction ni adalah satu ability yang kita nak guide pada Peter. Okay, dalam error detection ni Peter seharusnya boleh identify dia punya kesalahan dan juga dia punya solving skills dalam menyelesaikan dia punya masalah ni tadilah. Okay, seharusnya Peter harus tahulah dia punya step-step tu tadi sama ada betul ataupun salah. Okay, Peter should have ability to identify all those things. Okay, ni adalah quotes yang saya petik daripada Mistakes. Okay. Mistakes are Portal of Discovery by James Joyce. Okay, this is my reference. Later on, madam can check this one. Okay, thank you. That's all from me. Thank you for watching my presentations.